Hai. Okey. Dekat saya ni ada buah kiwi. Ni anda boleh beli dekat mall banyak lah kan. Ada kiwi hijau, ada kiwi kuning. Hari ni saya baru lepas beli gold eh, yang warna kuning punya. Sun Gold kat sini daripada Zespri. Okey, kita tengok. Bagus tak makan kiwi? Bagus kan? Antara buah-buahan tempatan dengan buah-buahan import, sebenarnya buah-buahan tempatan lagi bagus lagi eh. Tapi kita tak boleh lupa juga khasiat yang ada dalam buah-buah import juga eh. Kalau anda suka makan buah-buah import, pelbagai kalah eh. Kadang-kadang kita makan buah tempatan, kadang-kadang kita makan buah import, tak ada masalah. Okay, saya nak share sikit lah eh. Nak share berkaitan dengan kiwi ni. Ni kita nak tengok ni, warna dia macam ni. Kadang-kadang saya makan apple. Satu hari tu dalam 2-3 jenis buah. Tambah sayur lagi kan. Bismillahirrahmanirrahim. Dia manis tak masam? Manis. Biasanya masam kan. Manis. Sedap. Okay, apa yang ada dalam buah kiwi sebenarnya? Buah kiwi ni, dia banyak vitamin dan mineral. Antara mineral yang dia ada adalah salah satunya potasium. Potasium pada kiwi hampir sama dengan sebiji pisang. Kalau kita check dia punya nutritional value, potassium yang ada dalam kiwi hampir sama dengan buah pisang. Dia ada potassium, dia ada asid amino, protein dia ada sikit, dia ada kalsium, dia ada folate, dia ada juga vitamin. Vitamin yang ada dalam buah kiwi ni, vitamin A, C, K. Ha, itu yang anda nak kena tahu. A, C, K ni yang mana baik untuk tubuh badan kita lah, kesihatan kita kan. Saya suka makan buah sebenarnya. Sangat suka. Dalam peti ais tu kalau boleh sentiasa ada buah. Okey, lagi apa lagi manfaat buah kiwi? Buah kiwi ni dia mampu menyumbang kepada penurunan berat badan. Kan? Kerana potasium yang ada dia hampir sama dalam sebiji pisang ni. Jadi selain daripada tu, selain kaya dengan potasium, dia kaya juga dengan beta karotin. Beta karotin adalah pigmen antioksidan yang ada dalam carrot, yang ada dalam mangga. So dalam buah kiwi pun ada juga beta karotin eh. Magnesium, zinc, phosphorus, banyak sebenarnya. So saya sebut yang utama yang kita kenal eh. Sebenarnya banyak eh. Ada satu laporan eh, saya petik laporan daripada Medical Daily. Medical Daily ni pada tahun 2011, pesakit darah tinggi pesakit darah tinggi yang makan buah kiwi setiap hari mampu menurunkan tekanan darah. Dia bukan mampu turunkan berat badan. Tadi saya silap. Saya kata mampu menurunkan berat badan. Sebenarnya mampu menurunkan tekanan darah. Pesakit yang ada masalah tekanan darah tinggi, kalau amalkan buah kiwi setiap hari, mampu memberi penurunan. Menyumbang pada penurunan tekanan darah tinggi. So, bagus ya. Sedap-sedap, bagus moga. Kalau saya makan buah kiwi macam ni, saya tak kupas. Saya ambil guna sudu saja. Manis. Ada buah yang masam-masam. Kalau buah strawberry, susah sebenarnya kita nak dapat yang masam-masam. Yang manis-manis. Kena cari yang besar. Itu yang merah. Merah pula, merah gelap. Itu boleh jadi manis. Kiwi. Kadang-kadang 4-5 biji pun boleh sekali hadap saja.
Sangat suka buat. Kalau orang kata nak tingkatkan imun, nak makan buah macam ni lah. Cara nak tingkatkan imun, makan buah. Kena kerap makan buah. Pelbagai. Sekejap makan buah tu, makan buah ni, buah ni. Imun kita terkuatlah sendiri. Jadikan buah ni sebagai menu utama. Jangan jadi buah sebagai side dish. Jangan jadi buah sebagai pencuci mulut. Ramai kita jadikan buah ni sebagai pencuci mulut saja. Jadilah buah sebagai menu utama. Kalau kita makan tu, ada makan nasi, ada nasi, ada lauk pauk yang lain, buah mesti ada satu pinggan. Makan buah dulu baru makan nasi. Itu cara yang betul. Bukan makan nasi, dah habis nasi, dah kesendawa kenyang, baru makan buah. Ini tak betul. Jadi makan buah tu tak membantu kita. Tak membantu kita. So, penyerapan nutrien yang ada dalam buah mesti kena masuk dulu. Barulah karbohidrat, benda-benda yang lain masuk. Sebab buah ni dia ada enzim. Enzim kena masuk dulu. Dia kena standby dulu dekat perut, barulah turunnya protein, karbohidrat, makan nasi dengan lauk tu, barulah dia bantu tolong cerna. Semua buah saya suka. Kalau orang tanya saya, buah apa yang paling saya suka? Semua buah. Tak kisah buah apa, semua saya suka. Buah ni dia kaya fitokimia. Kaya dengan fitokimia. Habis satu biji. Masuk biji kedua. Total satu kotak ni ada 6 biji eh. Harga dia berapa pun saya pun dah lupa lah. Saya kelemahan saya bila pergi shopping mall beli barang, saya jenis tak cek harga. Sebab kita lelaki ni dia tak, saya tak tahu lah orang lain eh. Kalau macam saya tak cek harga. Bukan kata kaya. Bukan. Bila pergi shopping mall, kita fokus apa yang kita nak. Saya fokus apa yang saya nak. Bila kita nak pergi nak beli barang, kita zoom. Okay, apa yang aku nak. Kalau perempuan, beza eh. Kalau macam katakan dia nak beli, nak beli apa eh? Contohnya dia nak beli sabun, dia nak beli susu lah kita ambilnya, dia nak beli susu tin, dia kan cek harga susu mana yang lebih murah eh, lebih jimat. Saya tak, saya pergi sana, kalau saya kata oh aku nak beli susu, saya nak tengoklah susu yang mana familiar, F&N, itu je lah saya ambil. Kadang-kadang kita tak cek harga pun, tak compare, tak compare. Sebab tu lah senang tolak troli. Ambil saja apa yang kita nak ambil. Apa kita nak ambil. Fokus apa yang kita nak. Jenama tu sama saja. Melainkan benda adalah kalau yang melibatkan makanan, saya kena tengok. Kalau saya nak compare pun, saya akan compare nilai nutrisi. Saya tak compare harga. Contoh saya nak beli susu tepung, saya akan tengok ingredient dia, tengok nilai nutrisi dia. Walaupun benda tu paling mahal, saya akan beli. Harga ni jarang. Kalau tak ada duit, tak payah pergi langsung. Tak payah beli langsung. Sama juga kalau nak beli buah, pergi shopping mall, kita tolak troli nak beli buah, kita tengok buah apa nak beli. Saya bukan jenis orang yang kita tengok harga, wih, mahal lah. Letak balik lah. Tak, kalau nak, ambil saja. Kalau buah-buah tempatan, lagi berkhasiat lagi lah. Sebab apa? Buah-buah tempatan,
kalau dia masak, masak terus dekat sini. Dia tak tunggu lama. Kalau ikan ekspor ni, dia petik dari muda. Buah kiwi ni, dari negara asal dia, dia petik muda. Sebab sini dia masak. Dia masak dalam perjalanan. Ataupun dia dipaksa masak. Letaklah apa, kabai ke apa. So kalau dekat Malaysia ni, dia kita boleh katakan fresh lah, kan? Ha. Lepas tu tak adalah disembur racun, tak adalah disembur untuk tahan lama tu. Tak, sebab dia kat Malaysia saja, tak perlu pun buat macam tu. So buah-buahan tempatan sebenarnya lagi berkhasiat in terms of quality. Tetapi antara buah dengan buah yang lain, khasiat dia kita tak boleh kata khasiat dia lebih berkhasiat, bukan. In terms of quality, dari segi quality, of course buah-buah tempatan lebih berkualiti, eh? Sebab dia fresh, kan? Kalau dari segi zat khasiat dia, lain buah, lain khasiat. Kita tak boleh cakap buah antara buah kiwi dengan buah apple mana yang paling baik. Tak ada, dua-dua baik, tak boleh compare. Kalau antara makan pisang dengan makan matik, mana lagi bagus? Dua-dua bagus, ada khasiat tersendiri. Kita tak boleh compare macam tu. Sebab dia membawa nilai nutrisi yang berbeza. Pisang pun kita nak, betik pun kita nak. Kiwi hijau dengan kiwi gold. Kiwi yang saya makan ni gold. Mana lagi baik? Dua-dua baik. Gold baik secara gold lah. Hijau baik secara hijau lah. Tak boleh compare. Aku nikmat sungguh nak makan. Sebab dia manis. Kalau dia nak masam-masam sikit, masam tu datang daripada biji. Kita gigit biji dia, akan rasa masam sikit lah. Saya dulu kat hospital, waktu saya dapat denggi, kita tak lalu makan, tak lalu makan nasi. Hidang nasi, kadang saya tak sentuh pun. Bazir je, tak sentuh langsung. Bukan kata nak makan satu sudu pun tak lalu makan. Baru saya tahu rasa sakit tu, nikmat sihat apa dia. So apa saya buat? Saya suruh wan saya balik, tolong celur bendi, celur terung, tu bawa sikit budu. Saya makan macam tu, makan makan ulam. Sebab itu saja yang boleh tekak, boleh terima time tu. Saya ambil apa nama ni? Bendi tel, bendi celur, terung celur, telung terung panjang tu, potong celur, rebus sikit, lepas tu cicah budu. Makan macam tu saja. Lepas tu buah. Buah saya boleh boleh makan. So itu sajalah saya makan. Sesungguhnya buah ni dia menaikkan selera makan. So makan buah. Tak makan nasi pun apa, makan je buah. Kalau orang sakit, apa benda yang lalu? Kalau buah yang lalu, makan buah. Allah, habis dah tengok. Dua biji habis sekejap je. Ini dikira breakfast. Lepas tu dah makan buah ni, barulah nak makan benda-benda lain tu. Okey lah, nak makan nasi lemak ke, nak makan apa ke, okey lah. Tapi yang penting buah kena masuk dulu. Okey. Jadikan makan buah ni adalah habit kita. Ingat, buah perlu dijadikan sebagai menu utama, bukan pencuci mulut. Alright, kita jumpa dalam video seterusnya. Jangan lupa subscribe YouTube channel Konsultan Sihat.